Malaikat Mikail turunkan rezeki. Tamaknya diri, ingin lagi dan lagi. Malaikat Jibril membawa Al-Quran. Sombongnya diri, tidak ingin membaca kalam Tuhan. Lupakah kita pada Sang Pencipta sehingga sanggup mengkufuri nikmatnya? Puisi syukurkah kita, nukilan Sang Pendosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukurkah kita? Menyebut tentang syukur pasti bermain di fikiran kita mengenai pujian Allah yang dizahirkan atas setiap nikmat yang Allah kurniakan kepada kita. Berbicara tentang syukur, 3 aspek utama yang perlu disentuh. Yang pertama, syukur melalui hati. Tatkala ujian datang menimpa, beratnya hati untuk menerima. Kerana apa? Kerana kita merasakan setiap ujian yang datang itu terlalu besar dan menjadikan ujian yang datang itu sebagai bebanan yang amat berat. Lupakah kita pada surah Al-Baqarah ayat 286? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sadaqallahul azim. Mafhumnya, Allah tidak akan membebani seseorang itu melainkan sesuai dengan kemampuannya. Hadirin yang dirahmati Allah, saat ujian datang menimpa, ketika itu kita perlu yakin dalam diri dan semat dalam hati bahawa setiap yang terjadi itu adalah rahmat dan tanda kasih sayang Allah kepada kita. Kerana apa? Kerana apabila kita meyakini bahawa setiap perkara yang terjadi itu adalah nikmat dari Allah, itu adalah tanda benar-benar kita bersyukur melalui hati. Kedua, syukur melalui lisan. Apakah itu syukur melalui lisan? Iaitu apabila kita memanfaatkan apa yang Allah beri kepada kita. Lidah yang Allah ciptakan, kita guna untuk berbicara perkara yang baik. Suara yang Allah beri, kita guna untuk menyebarkan dakwah kepada manusia. Perkara ini bertepatan dengan firman Allah Subhanahu wa taala, surah Al-Fussilat ayat 41. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Sadaqallahul azim. Mafhumnya, dan siapakah di antara kamu yang lebih baik tutur katanya daripada mereka yang mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala? Kerisauan kita pada hari ini apa, hadirin sekalian? Iaitu apabila fitnah kan terus tersebar, cacian makian kan terus terdengar. Namun lihatlah bagaimana kita memanfaatkan setiap apa yang Allah beri. Jika baik, maka baiklah hasilnya. Namun seandainya sebaliknya, buruklah hasilnya juga. Kerana apa? Kerana jika kita benar-benar memanfaatkan apa yang Allah beri, itulah tanda kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketiga, syukur melalui perbuatan. Hadirin yang dirahmati Allah, apakah nikmat yang paling besar Allah kurniakan kepada kita? Nikmat iman dan nikmat Islam. Namun adakah Islam yang dimaksudkan hanya sekadar tertulis di IC ataupun benar-benar tersemat di hati? Fikirkan sejenak, hadirin sekalian. Renungkan bersama bagaimana Allah menciptakan tubuh badan kita ini lengkap segalanya, namun kita masih tidak ingin beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Allah menciptakan tangan kita, kedua-duanya cukup sempurna, namun kita masih tidak ingin memberi sedekah kepada mereka yang memerlukan. Tersentuh hati apabila membaca surah Fatir ayat ketiga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas samai wal ard. Sadaqallahul azim. Mafhumnya, adakah Tuhan selain Allah yang memberikan rezeki kepada kamu daripada langit mahupun bumi? Hadirin yang dirahmati Allah, lihatlah betapa besarnya nikmat yang Allah berikan. Namun mengapa kita masih sombong, tidak ingin sujud kepada Allah, masih melaksanakan perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala, masih tidak ingin beribadah sebenar-benarnya kepada Allah? Renungkan hadirin sekalian, muhasabah diri. Hadirin yang dirahmati Allah, seandainya kita diberi hamparan bumi yang begitu luas, diberikan lautan yang cukup luas untuk menulis segala nikmat yang Allah kurniakan, nescaya kedua-duanya tidak cukup untuk menulis segala nikmat yang Allah kurniakan. Muhasabah hadirin sekalian, muhasabah.
Akhir kata dari saya, syukurlah. Kerana apa? Kerana syukur, iman pastikan subur. Biar badan tidak berisi, namun iman seteguh besi. Mungkin tidak menyentap, cukup sekadar menyentuh hati. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.